Hello guys. So, tanggal tuh hari Senin. Mas New Dia. So, welcome back to my channel. Jake sih kiki siapa? Ya, aku kal. Aku Senin. Tanggal tuh hari How do you rest? Sungguh nang dah. Ada kata tanya apa? Ada. Ha, jadi aku lagi level pura boleh ya, onde lagi. Emo lagi dalam masa kau deh. Ani hari ini aku kal aja, lana jasa aja, jasa. Jasa. Hari ini kita mana jasa? Thank you. Order. Kucing lah. Jasa. Nah, aku dah sini tu. Ah, lihat tu rupus rupus. Almost almost dah. Kita. Kita ini sebab mana dah? Zanus zanus. Gusnus gusnus. Jasa lalu dia dah. Nampak leh. Jasa jasa. Jasa la, lami sah tu dia. Lami kira cuma bulat so, lami, lami. Tu lama kan je dia ni pal lama. Nampak sekarang. Nampak, nampak juga. Lama. Nampak sekarang. Ya. 안 됐죠. 요새 동찬 째인 길. 내려야, 빠르게 위로지. 내려야, 나스 위에 깨닫지 몰랐어. 아니, 어디 지니야. 안다 할아사, 도여라, 갓디디. 안다 할아사, 도여라, 이내야. 풀리기 말라서, 어디 동찬 봐야, 깨지 말아. 아니라, 봐야, 이제. 昨天我在那边，我听到我也，我安得，我安得，我安得，我安得。这个没得，这个，这个要老师给他全部了，你啊，俺有托尼，有主管子忙去录的啦。So that's why，俺说俺在看了少主要的一点，然后从我讲起了，我就继续去弄吧。慢慢，慢慢。要不，俺你就是呀，就嘛，这里呢，你们就呀。 Yeah, let's try. Terus karena, yang ayah aku. Cepat, stop. Must try ini juga. Must try. Kathmandu lena. Kamil lena, Kamil lena. Kathmandu juga salah. Lasi tu meja ya. Kade, sejana kudene. Onzu cepat, cuaca sangat besar. TikTok channel, Doki, Kartago, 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 Sukan Mada, Sukan, Smart Rida Hau. Doki, Doki, Do, Rangila. Rangila, ¿qué es verdad? Who cares? Da, Musta, ¿qué es que? Let's go, let me, Sauro, let me. Hala ini ama, hari sahur deh.
哎，你那个。我要打的。你那个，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 你那
Back, 100 주문 들어야 되나? 안녕히 봐. 아이, 이런.